行くやろ。抜けた。誰だい？ユウ。リムやかってんが。リムポンさんくら。Salam satu mugen dan bertemu lagi kita kembali. So untuk kali ni aku nak restore balik sistem red aku pasal rainbow kaliper belakang tu pun nak spray bagi matching dengan warna rainbow tu. So jom kita layan dulu. Tak apa ke? Ha? Semua ukur dulu. Oh, ukur dulu. Ukur dulu. Eh, Win. Eh, tarik. Lepas lah. Sekali lah. Sekali ni. Macam Win biasa. Oh, macam Win besi tau. Tapi, biar jenis terang. Hitam sikit. Dia iPhone black? Dia macam chrome flat atau chrome silver. Ambil lah, sambung lah. Itu yang dekat batu elemen sangkut, tak ke? Ha? Ni. Eh, tengok. Lekat luar sikit ni cantik. Oh, lah. Sikit je. Yeah. Tapi tak kena kan? Tak lah. Baru dia mesti orang kata kasar kan. Kena jalan sikit. Oh, bagi jalan. Sijian ni tak boleh pakai. Tak boleh pakai ni.
Sat lain? Oh, lain. Lain besar. Oh, besar. Disebabkan piston tadi tu, Jen. Ni lah padahnya. Hancur buat pad. Yang sebelah ni lagi lah. Haa. Betul-betul lah. Besi je. Okay, inilah hasil dia lepas dah siap pasang. Rainbow F50 dengan WinTC 105X. Yang C28 tu sebab Rainbow tak lepas ha. Dia sangkut ni, TC ni dia lepas. Dia ngang-ngang jugalah. Kau tengok kat bawah ni, dia ada ruang juga. Dia boleh lalu lah. Yang ni macam jari boleh masuk bawah. Spacer pun tak pakai. Sebab ni offset dia, spek ni memang lepas. Offset 35. Sebab C28 aku pun offset 35. Cuma C28 ni brand AOW dengan NK yang lepas. Yang lain daripada tu memang takkan lepas. Sebab dia cutting dia lain sikit. Macam TC pun ada juga yang tak boleh lepas. Dia jenis kalau dia copy dia jenis, dia akan concave. Kalau kau tengok dari tepi, ni dia tak concave lah. Dia macam lurus. Ada setengah TC tu copy, dia concave. Walaupun offset 35, dia jadi macam concave. Memang takkan lepas lah berimbu. Walaupun offset yang sama. So kena cari TC ni, selalu AOW lah orang cari. Tapi yang aku pakai ni bukan AOW. Nampak macam AOW. Kau tengok cutting dia. Sini ada. Sini pun ada macam lekuk-lekuk. Macam longkang. Sini macam ada ni. Ini brand Thailand juga, Atomic. Tapi cutting dia cantik. Sebiji macam AOW. Sebab Rainbow pun boleh lepas. Ni Atomic ni dia keluar dua colour je. Ni Hyper Black yang aku pakai ni, dengan yang lagi satu tu aku try tu, Matte Black. Aku try dua lah. Tapi tengok Hyper Black lagi nampak garam lah TC ni. Bila warna hitam dia macam kurang lah. Tak nampak macam TC. Nampak macam ala-ala ZE40 lah. Yang pun warna ni lagi menarik. Dia untuk Rainbow ni pula, Breaking memang best lah, terbaik. Melekat tu. Memang padu. So, barulah mungkin. Okay, ciao dulu. Bye.